atas lah Terima kasih. hari ini saya ingin uh, buat satu PC tentang uh, dua isu lah. Pertama adalah tentang isu kenaikan premium insurance dan kedua adalah mengulas tentang apa yang dibentangkan oleh Perdana Menteri tentang apa ni kenaikan tarif US. Bersama dengan saya adalah YB Jimmy Pua, MP Tebrow dan saya Sim Sezin adalah MP Bayan Baru. Uh, saya baca kenyataan dulu ya. <coughs> Warga emas tertekan dengan kenaikan premium insurance age bracket yang mendadak. Sejak November 2024, ahli-ahli parlimen keadilan ya termasuk juga YB Jimmy telah menyuarakan isu kenaikan premium insurance yang tidak munasabah di Dewan Rakyat. Pada Disember 2024, Bank Negara Malaysia telah memperkenalkan langkah-langkah interim bagi menghadkan kenaikan premium insurance dan kami terus memantau perkembangan melalui saluran aduan kami iaitu aduan.pkr.hospital.insurance@gmail.com. Walaupun langkah interim ini telah mengehadkan kenaikan pada tidak melebih 10%, ia tidak terpakai kepada kenaikan disebabkan oleh age bracket atau age band iaitu perubahan kategori umur dalam polisi insurance. Defini, definasi age bracket ini berbeza antara satu syarikat dengan yang lain. Ada yang mengikut julat umur, contohnya umur daripada 65, 61 ke 65, satu age bracket. Dan satu age bracket lagi daripada umur 66 hingga 70. Ada pula berdasarkan tempoh tahun sejak polisi dibeli. Contohnya, setiap lima tahun dia dikira satu age bracket yang baru. Kami telah menerima aduan daripada ramai warga emas yang berdepan kenaikan antara 45% hingga 50% apabila kenaikan age bracket dan medical pricing berlaku serentak dalam tahun yang sama. Ini mengakibatkan beban kewangan yang amat berbeza, yang berat. Saya bagi kes pertama yang baru-baru kita terima, umur 61, kenaikan 50%. 50%. Seorang pemegang polisi yang mula membeli insurans pada tahun 2007. Dah 10 tahun dia beli, baru-baru menerima notis kenaikan baru-baru ini menurut email daripada syarikat insurans, kenaikan sebanyak RM3,929 adalah hasil daripada peralihan ke Next Age Band RM3,000, Medical Repricing RM900. RM906. Beliau bimbang jika syarikat menaikkan premium sebanyak 50% setiap kali age bracket berubah, maka premium akan mencecah. According to dia, premium adalah RM18,000 atau RM19,000. Dan beliau terpaksa membatalkan pelindungan insuransnya. Very typical. Apabila sudah bersara pada umur 61, tiba-tiba naik h age bracket, dan dikenakan dengan kenaikan H bracket sebanyak 50%. Case yang kedua, umur 65 tahun. Kenaikan 45%. Another case. Baru naik saja H bracket dapat 45% increase. Pemegang polisi ini membeli insurance plan pada tahun 2008. Again, 10 tahun dia beli. Pada tahun 2025, beliau membayar premium sebanyak 9000. RM19,50. Uh, Namun pada tahun 2026, akibat insurans menaikkan premium sebanyak uh, syarikat insurans menaikkan premiumnya sebanyak RM4,99.50. Kenaikan 45% kerana faktor age bracket atau age brand. Jadi saya ingin terangkan apakah kenaikan age bracket ini dan saya rasa ini adalah amat tidak munasabah. Secara logik, pemegang polisi ini hanya menjadi, satu hari lebih tua pada hari katakan you um, 60, 59 tahun, you birthday hari ini, you masuk 60 tahun, you hanya biologically one day older, biologically. Okay, satu hari saja. Tetapi you kenakan pada hari kelahiran, premium insurance mereka telah naik sebanyak 40 hingga 50 peratus. Hanya kerana melangkah ke bracket yang baru. Bracket umur yang baru. Ini tidak masuk akal kerana kita hanya one day older. Syarikat insurans menawarkan pelan murah. ya, yeah? okay. Mereka punya strategi syarikat insurans, apabila muda, 20-an, 30-an, dia bagi sangat rendah untuk you beli. Okay? Supaya you tertarik dengan dia punya harga yang murah, you beli, tetapi dia slow-slow dia naik, tetapi suddenly you 60, dia naik mendadak. 65 naik lagi 50%. Dan 70 naik 50% lagi. Jadi yang dimangsakan itu adalah warga emas. Orang tua. Okay? That is very, to me, sangat tidak munasabah. Okay? Um, dan kita lebih lebih bimbangkan adalah kenaikan itu biasanya berlaku setelah mereka bersarah. Tidak ada lagi pendapatan tetap dan hanya bergantung kepada simpanan KWSP. Akhirnya warga emas yang dipaksa membuat pilihan yang kejam. To me is very cruel lah. Ya, yeah. bayar premium yang terlalu tinggi atau lepaskan pelindungan yang telah dikekalkan selama berpuluh-puluh tahun. Tengok dua-dua case -dua yang dulu tadi mereka beli pada tu, already puluhan tahun, more than 15, 20 years. Okay? Tiba-tiba, when you are old, when you retire, you you have no income, you kena pilih antara continue your premium dengan begitu tinggi atau you give up your insurance protection. Jadi sistem ini jelas memangsakan golongan pesara. Mereka telah setia mencarum berdekat lamanya kini menjadi mangsa kerana hanya mereka telah menjadi tua. Mereka bukan pelanggan korporat besar. Mereka hanya rakyat biasa. Mereka bukan korporat besar. Mereka bukan orang yang ma maha kaya. Mereka hanya rakyat biasa. Tetapi dizalimi oleh sistem insurans yang mengejar keuntungan maksimum. Jadi saya, saya terpanggil untuk menjadi suara kepada mereka. Because they are voiceless. Mereka tidak mempunyai suara di luar. Dan terpaksa saya sebagai ahli parlimen We have to speak up for them. Jadi bank negara mesti bertindak. Saya mengalu-alukan usaha awal bank negara untuk mereformasikan industri insurans dan takaful perubatan. Namun lebih banyak perlu dilakukan. Isu H bracket ni mesti dikaji semula secara menyeluruh. Laporan di Age Weekly pada 4 Mei 2025 semalam turut membongkar amalan perniagaan yang meragukan dalam industri uh, insurans dan takaful. Bank negara perlu meneliti dan bertindak terhadap isu yang dibangkitkan dalam laporan tersebut. Dan seruan saya untuk mereformasikan secara menyeluruh. Saya menyeru Bank Negara Malaysia untuk melaksanakan reformasi menyeluruh terhadap mekanisme penetapan harga premium insurance khususnya berkaitan h bracket yang mendadak. Warga emas perlu dilindungi bukan dimangsakan. Sudah tiba masanya industri industri meletakkan keadilan dan kemanusiaan sebagai prinsip utama bukan hanya keuntungan semata-mata. Sekian terima kasih. Ada soalan tentang isu ini? Okey, kalau tak ada soalan ini, tak ada soalan tentang isu ini, saya ingin uh, teruskan tentang isu uh, apa ni kenaikan tarif uh, Amerika Syarikat. Uh, saya adalah ahli Parlimen Bayam Baru. Di mana majoriti syarikat-syarikat kilang-kilang elektronik dan elektrikal ini uh, di kawasan saya. Okay. Dan juga YB Jimmy pun ada zon perindustrian yang sangat besar. Dan kami uh, mendapat feedback daripada syarikat-syarikat E&E -syarikat, uh, &E ini. Dan sememangnya E&E &E ini walaupun sekarang E&E uh, &E ini adalah sektor yang sangat besar. 60%, 60 ekspor negara adalah daripada sektor electrical dan elektronik. Maka dengan tarif yang amat tinggi yang, di, yang dikenakan kepada Malaysia, ia sudah tentunya mempunyai satu impak yang sangat besar. Jadi saya, nombor satu, saya mengalu-alukan dan menyokong usaha kerajaan untuk memberi Uh, loan guarantee 1 bilion kepada syarikat PKS. Syarikat PKS di Malaysia ni dia membekalkan uh, adalah supplier kepada syarikat MNC, multinational companies. Dan kalau dengan uh, isu tarif ni mereka akan terbeban dan itu adalah langkah bijak oleh kerajaan Malaysia. Kedua, syar uh, kerajaan juga uh, memberi satu one stop center ya, yeah, dipanggil yeah. apa? Oh, dipanggil uh, invest Invest Malaysia Invest Malaysia okay. Okay. Invest Malaysia okay. Invest Malaysia Facilitation Center Dia telah mula di Johor, Johor Singapore, SEZ Sekarang diperluaskan di negeri Pulau Pinang dan juga Serawak. Ini satu uh, one-stop center yang akan meneliti segala masalah apa ni supply chain ya, yang akibat daripada kenaikan tarif ini. Uh, saya rasa itu adalah langkah yang uh, betul juga. Jadi untuk uh, untuk Malaysia kedua-dua ini kita menyokong. Walau bagaimanapun sebagai ahli parlimen kami pun ingin saya pun ingin uh, uh, mencadangkan dua inisiatif yang baru iaitu nombor satu adalah localization. Localization ini sekarang banyak yang sorry banyak produk-produk buatan Malaysia ini kerana tarif tidak dapat masuk pasaran pasaran Malaysia pasaran Amerika Syarikat. Maka kita ada surplus of goods. Okay, surplus of goods. Walaupun kita akan mencari pasaran baru, tetapi nak cari pasaran baru itu bukan senang. Jadi apa yang perlu dilakukan oleh Malaysia adalah bagaimana kita kerajaan boleh menggunakan local supply goods untuk kegunaan Malaysia sendiri. Contohnya, contohnya solar panel. Sekarang banyak yang disekat dengan tarif yang tinggi, tak boleh masuk pasaran US. Maka kerajaan perlu uh, menyasarkan supaya semua projek, saya mencadangkan kerajaan untuk adakan policy localization 40%. Okay, 40% localisation di mana? Okay, contohnya projek uh, solar panel seluruh negara, sama ada projek kerajaan, projek GLC atau syarikat-syarikat tempatan, mereka wajib menggunakan uh, solar panel tempatan. So we can bring the localisation supaya capacity itu boleh digunakan untuk uh, pembangunan negara. Dan satu contoh lagi adalah. Um, ah, uh, okay, ini adalah apa ni solar panel just to explain the issue. Okay, then another initiative yang saya ingin cadangkan kepada kerajaan adalah uh, membawa akta anti dumping. Okay, sebab sekarang kerana over capacity di banyak negara, terutamanya negara jiran yang besar, maka mereka akan mencari pasaran di domestik, di Malaysia, di Southeast Asia atau di merata dunia dan kos mereka sangat-sangat rendah. Cost production of mereka punya cost production, cost of production very low. Dan mereka akan membanjiri pasaran pasaran Malaysia. Dan kita tahu bahawa tanpa akta dumping anti dumping act proses untuk uh, menentukan anti dumping itu sangat panjang dan sangat lama. Mem, mem, apa biasanya 2 tahun prosesnya. Maka <coughs> apabila dua, selepas 2 tahun benda ini dah dah menjadi kita dah jadi mangsa, kita sudah uh, suffer. Jadi adalah penting untuk kerajaan bawa akta uh, anti dumping ini ke Malaysia secepat mungkin supaya kita memper, Adakan proses yang lebih cepat dan kita boleh uh, apa ni act on the anti dumping into Malaysia. Okay So ini dua cadangan daripada bayang baru uh, untuk uh, memastikan bahawa uh, selain daripada apa yang kerajaan buat adalah penting untuk protect Malaysia uh, the SME PKS dan juga <coughs> local product untuk localisation. Terima kasih. have something? Any any question? Okay. So a, a, a a, a right? Yeah. Right like okay. <coughs> okay. E and E sector is sixty percent of our export. From that sixty percent, sixty uh six and from that sixty percent, about another uh, within that 60%, sixty percent, sixty percent is not. Uh, being tariffed at this point because the tariff exempted but 40% of it is being tariffed already so some of the uh, for example solar panel some of the machine and etc will be affected the price will go up okay the price of uh, sending to america will, will go up so for, for the local sme they are supplier of this machine their costs become higher Okay, what, do, what what do we do about it? because if they cannot export to America or other uh, America especially, they have nowhere to sell. Although government is giving some uh, finance ease of financing, but financing it is the better option, better way is to give them a market. let them sell the market the product. So the product, I think Malaysia has still, we can, uh, we can use those products for local markets, especially project, project, uh, GLC. Our, com our government spend a lot of money in projects, Stimul uh, I mean, uh, in many, uh, what they call uh, mega projects. Our, our GLC also spends a lot. For example, TNB, they do a lot of solar farm now. So we we must make sure TNB use the local produced solar panel. Okay so that this if we just give financing is just a small part of it the more important part is to uh, give them access to market let the product sell that's more important to us No no I, I I don't think I think this is a, this is this is a concern it's not it's not a trouble at this point they are worried because we have 90 days of Still pause, okay? While government is negotiating. But we cannot wait until the 90 days to see the impact. Now everyone is cautious. They are cut back, uh, US is cut back on importing already, right? So they are all looking, wait and see attitude. So the whole market has slowed down, starting to slow down. I'm saying that we must do uh preemptive measures. We use we we need to be prepared ah eh? sediakan hujan ah payung sebelum hujan so ini adalah this is why we need to be uh, to start planning now so government can do two things first is enforce localization give instruction to uh, government ah uh, GLC okay whatever big companies in Malaysia to enforce on localization indonesia They enforce on seventy percent localization. We don't have to go that because we are not like big producers of everything. Yeah. So if we if we enforce thirty or forty percent localization, that will help a lot of SME to uh, for their market, yeah, market access. Not market access, but for their product. Okay. Second thing is that we want to stop cheap goods from. Uh, overflowing to Malaysia, uh, so so we want to have anti-dumping uh, act to stop that kind of um, influx of goods below cost of production into Malaysia. Have no, no. Do... That the process, I think it has to be updated. There, there's no, there's no update. We have to update it. We have to update it. We be more comprehensive. Be more comprehensive and faster because the process now is take takes too takes too long. Yes. Uh, my area, of course, in the if I may, uh, where we are a manufacturing hub of Joho, Southern Johor, is where most of the heavy industry area is located. Um, as uh, YB Sim said, we are not worried. They are not worried. They are concerned. There are two different words. Meaning that it's a normal duty of the market whereby people feel that they do not know what will happen next month or the two months later. So they are concerned, of course. But at the same time, at, in my area, in the uh, southern Johor, we do see a bit of influx from China uh, investors. Yeah, yeah they, are, they, are, they are voicing their concern about all these things. Uh, but I, I, I fully support what uh, YBCM has said, just then about how we need to update and make our anti dumping act more comprehensive because it is a very serious issue for us. Um, just imagine if we have influx of goods that are coming in. Maybe the consumer at first will feel that we are getting cheaper goods. But in the long run, once uh, our SMEs start to close down because they cannot compete, then they will be jobless. Of course, the alternative is that you go to Singapore, but how many workers can Singapore take in the eventually? So that is our concern. The government must balance find the equilibrium between we as an export-oriented country that need foreign investors, but at the same time must not forget the locals. how do we protect our local industry? that, i think, is a real challenge, i think, for our prime minister. and secondly, i may just add, uh, as a heavy manufacturing uh, country export oriented perhaps is also this is the right point of time for us to re-examine our source of revenue. for example, should we now invest more on services industry than tourism? As alternative income. And second of all, our country is going green. I'm very attracted by the industry of carbon storage CCUS. How we can uh, recently we have signed an agreement whereby Japan will start sending their CO2 to Malaysia for storage. So this is also one revenue which we can generate new income without getting affected by the whatever tariff is hitting us all over the world. So these are some of the strategies I think that we need to map out. Yeah. Okay, thank you. Thank you. Mm. Yeah. I think. I think every. Huh? I think every country has their. Yeah, yeah, yeah. Their, their, our, our strategic interest. Yes, yes. That yeah. I think the government, we can negotiate, but I think certain fundamental. Yep. We have to protect ourselves. The priority must always be us. Yeah. Priority is a Malaysia lah. Eh? It always So, always Malaysia. We, we can negotiate some, but. We have uh, like a our red line uh, and uh, strategic interest. I think that on uh, the government is right not to there's a red line. Uh, there's a, a red line. line, there's a social contract on how we operate in our country, you know. Mm. Okay. Okay, thank you. Okay. Thank, thank you. you. Thank thank you. you.